Ni kacang hijau dah rendam lebih daripada 4 jam sampai air pun dah jadi hijau. Masukkan 1 cup air. Tekan bake. Masukkan kacang hijau. Masukkan 1 kotak santan. Masukkan lagi 2 kap air. Sekarang nak masukkan gula. Saya suka manis, so masukkan 6 sudu besar gula. Kacau. Lepas tu masukkan 2 sudu besar gula merah. Kacau sehingga sebati. Setengah sudu kecil garam. Kacau pula. Okey, kemudian tutup. Letak dekat close. Sekarang pilih bin. Okey, dia akan start. Bila keluar macam ni, dah start dah tu. Tu dah. Okey. Seminit lagi. Okey. Tamat. Okey, nak release steam. Okey, nak buka tudung. Ini hasil. Ini hasilnya.
Jumpa lagi.